So, Kartik, Olin punya dulu ni, kata ni cakap na, Olin punya dulu ni, cakap cakap tiket ni dia, tu punya dulu kan ni orang, lari orang mana apa, kita mana apa, 5-6 orang mana apa, cakap tu kita ni dah kau cuba na, so video kita ni lah kata ni pun, video kalau berdua tu na, iya, begini tu orang kata, kata ni cakap na, mana cakap na, punya dulu ni, cakap tiket ni ni dia, iya, video kalau kata ni cakap berdua. Tu final Kartik ni dua total ada ikan apa ni, ada ikan apa ni? Total dek kena lukin barang, ar, ini tu total dek kita cila station, rail station le cila, tu dalat dalat ni siapa jalan tu pun niel kali lagi, barai ni na, apa pun niel dalat ni betul, cila kena sih ini tu high road le dek kena, high road le dek kita direct le cila station, lukin lukin pun niel dalat lukin barang niel pun, lukin lukin tu kena ini kena ikhna, khatam nak kentum sih jaga pun niel dalat kena, Kartik kuni dua ali rail station le pohcah nane. Betul, nanti itu kisah kau ni rail station kan? Nanti leh pohcana ni tu, tapi ni ada lagi kan? Hoi, ni tu leh cakap nak tiket, orang leh tiket tali rail kereta leh dah jauh. Leh flight from Chennai jadi ni dia cakap nak ni ada lagi kan? Hoi, ini parhol ada itu, nanti orang mana yang ingat tak ni ada lagi? To cakap hoi kan? Payahol payahol ku cakap kan? Or pun leh hoi ni tu, army orang juga kan? Majon lagi kan? तो गति को नहीं दो रील गड़ी को फेंक करते बास रहले देखना कोटे कोटा जगह चला अंडे ले चला करना पे नियल दे रहे लगाते देखना ले इन देख ऐ मैं मारे थे नौजन में ना लिया और मैं मोबाइल में आउट है तो तुम्हें कैमरा इधर मैं परी तो मैं बक्तिता ऐ मा रोड़ाई इन बोतलते बोल के कंटिन्यू इत Jangan jangan anda akan petulu mana le? Atau macam tu mana? Kena macam macam mana? Macam macam mana? Kamu tu akan guru mana le? Terpulang ala le? Eh kan? Atun kata orang itu rumah mereka berarti universiti ala le? Cera lagi boleh le? Terpulang itu bahagian mana le? Yang penjual duri akan awak katanya? Tiada macam bos kena, ada macam bos kena? Amat resit mana? Macam bos kena? Ada macam resit mana? Tanah ini dicuri dengan mana? Tanah ini dengan mana? Spring lagi pernah. Nuh yang ini tanah ini dengan mana? Kajakin dengan mana? Mana dia lah? Spring lagi pernah. Tanah ini. Sekarang ni orang dengan apa? Sejak dari akhiran nuh. Nuh tanah berapa? Macam apa kali lagi? Jadi ini jalan kena bus. Ada juga media berapa kali? Bulu kata mana? Bulu kata, bulu kata mana? Kau tu dekana? अगर खाना नहीं मिला तो आप ना तुम्हें दोबारा किस पड़ा रोने को तैयार होइ? ठीक है। ठीक है तो लास्ट रूम जाओ ना। ठीक है तो बिल्डिंग को बिल्डिंग तो नींद दो बास को फेड का तनींद दोले चलाकना कॉलेज दोबले चलने दो दाखा जमले चलाकना होटल दाखले जमा और कॉलेज तले बोला कॉलेज चलने से कम में था किन्हें मिना का था लिया तो कम याले मतो गितो डायरेक्ट चलाकना होटल ते दाखले जमा बड़ा करते उन्हें कोई कमीले करा वहाँ तो Gati kuni dalam daerah nak kata kota town le sendiri ada kita jenis tukan yang balanya makan tanah itu mana kulle guru berada kan itu mite jenis tukan yang jam kita jenis tukan balanya makan kalau beli jenis selalu mana jenis tukan yang balanya makan dah kan? Atau ni itu le jenis tukan jam kita dah juga kan? Jenis tukan ni tu town tu jadi jenis tukan mana muka cie lekap aja, baca apa lagi orang tuh. Tu gati ku penyen dulu kan tu tu. Tu di situ mana di itu guru guru kan penyen dulu kan? Tu gati ku ni tu ale. Kolej ni kami bawa tu ni tu le barrel le uduk nali, orang dah le tangga tak kolej ni kita orang de mouse tu, kamera mobile biasa bukan? Orang tu kita dah le tangga dah le, kolej tu tangga dah le, ni juga tak kolej tiket tangga na, kita di situ tangga na udikar kerana tiket udikar kerana tu je, ni kan jodoh
মানে ফার্স্ট টাইম না চালাবো না কলকাতা ইউনিভার্সিটি কলকাতা কলেজ ওনা কলেজ না একদম হয়েছে রবীন্দ্র ভারতী ইউনিভার্সিটি কলেজ তো নিদ্দলিং গালমালা কালিন চিতা।